Seorang lelaki berusia 21 tahun positif COVID-19 menjadi kes pertama dikesan menerusi laluan perjalanan vaksinasi VTL Darat Malaysia-Singapura. Bas yang pertama ada seorang yang positif COVID dan kita telah asingkan untuk pengasingan dan juga kuarantin seterusnya. Ujian pengesanan COVID-19 menggunakan RTK antigen dan RT-PCR berkesan untuk mengesan varian Omicron, kata Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin. Perkara itu dimaklumkan pakar daripada Institut Penyelidikan Perubatan IMR. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali berkata, 1,497 pegawai perubatan lantikan kontrak meletak jawatan sejak tahun 2017 hingga Jun 2021. Perinciannya dalam Awani 7.45 malam ini dan astroawani.com.